welcome back to my channel. Jangan lupa subscribe untuk info semasa, berita terbaru. Boleh keluarkan akaun 1 KWSP tetapi dengan bersyarat. Pencarum, kumpulan wang simpanan pekerja yang layak akan dibenarkan untuk membuat pengeluaran daripada akaun 1 hanya setelah mereka menghabiskan jumlah pengeluaran maksimum daripada akaun 2 menerusi program iLestari. Ketua Setiausaha Pembendaharaan Kementerian Kewangan, Datuk Asri Hamidun berkata, itu adalah antara syarat yang ditetapkan kerajaan menerusi program iSina kepada pencarum untuk pengeluaran KWSP akaun 1. Katanya lagi, sebelum ini menerusi pakej prihatin dalam program iLestari, kerajaan membenarkan pencarum mengeluarkan wang simpanan daripada akaun 2 sebanyak RM500 sebulan selama 12 bulan meliputi jumlah keseluruhan sebanyak RM6,000. Jadi, menerusi Belanjawan 2021 pula, kerajaan mengumumkan kemudahan pengeluaran simpanan KWSP daripada akaun 1 secara bersasar sebanyak RM500 sebulan dengan jumlah sehingga RM6,000 untuk 12 bulan, tetapi dengan syarat pencarum kena menghabiskan akaun 2 dahulu di bawah jumlah maksima iLestari dahulu dan baru boleh keluarkan bawah akaun 1, katanya dalam satu temubual menerusi program Selamat Pagi Malaysia yang disiarkan secara langsung di TV1 hari ini. Lain itu, katanya kerajaan juga sedang berbincang dengan KWSP tentang mekanisme lain yang boleh membantu pencarum yang terkesan untuk pengeluaran akaun 1 ini. Katanya, kita peka dengan keluhan rakyat dan akan meneliti semua aspek untuk menjamin kesejahteraan rakyat. Katanya lagi, kerajaan juga meminta KWSP untuk lihat apa lagi yang boleh kita buat untuk bantu pencarum, termasuk memperhalusi semula dan mempertimbangkan penambahbaikan bagi kriteria pengeluaran akaun 1.